dia bikin free pump kan. Haa. Bering kan. Maju lah dah. Maju lah dah. Apa dah? Dia ni. Okey, okey. Hujan je. Tapi tu bahaya. Naik dulu. Kau tekan. Jalan. Jalan. Pelan, pelan, pelan. Pelan, naik dulu, naik dulu, naik. Tayar, tayar tu, tayar. Okey, pam. Dah, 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 dah. Okey. Dia tu dia. Kawan sumai. Cah, cah. Mana? Sangkut, sangkut bot, sangkut bot. Oh, tunjuk ni yang bahaya weh. Sangkut bot dah. Oh. Sabar, sabar. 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 Sabar.